Hey guys, welcome to Fight Zone, where every week we're going to feature different styles of martial arts. Okay, for this week's episode, I'm bringing you to Moke Mahuta to show you a little bit of Silat Lincah, a Malay traditional form of martial art that is famous for its aggressive and agile movements. Kan sikit boleh? InsyaAllah boleh. Memang berminat ke? Ha, memang berminat. Boleh. Kita tengok dulu. Okey. Satu. Dua. Ya. Tiga. Ha. Empat. Ya. Lima. Ha. Enam. Ya. Tujuh. Ha. Satu. Ya. Dua. Ha. Tiga. Ya. Ha. Ha. Pengasas seni Silat Lincah ni adalah Tan Sri Datuk Wira Haji Omardin Mauju. Beliau lah yang mengasaskan seni Silat Lincah ni pada tahun awal 1970-an. Dia mula mengajar anak-anak lincah ni. Lincah? Permainan yang lincah, tempur. Kalau ikut pelajaran dulu, Silat Lincah tarah. Ni nama dia Silat Tarah. Silat Tarah, betul. Bila buat pendaftaran, bila tak luluskan, kembali kepada Silat Lincah. Ya, Ham. Sri Martin dah meninggal. Tapi siapa yang kira Mahaguru? Mahaguru. Tak ada lagi? Tak ada. Kita tak ada Mahaguru, tapi kita ada Mahaguru muda. So, anak pada... Datuk Megat. So, anak pada Tan Sri Haji Omardin. Dia akan mengaji lah. So, sekarang ni kita ada Mahaguru muda saja. Kita tak ada Mahaguru yang kedua. Jadi, dia lah yang bagi... Sekarang ni dia lah kalau macam dia nak tambah lagi pendekar ke, dia nak naikkan sana hitam ke, sekarang ni kuasa semua kat dia. Dia sama sebenarnya macam Mahaguru, tapi kita tak adakan Mahaguru nombor dua, kita ada Mahaguru muda. So anaknya terus melanjui lah. Pewaris lah. Pewaris. Nama saya Anwar B. Abdul Rahman. Saya mula melibatkan diri dalam pertubuhan seni silat sejak umur saya 11 tahun. Saya terlibat dengan pertubuhan seni silat pusaka gaya Malaysia. Masa itu saya tinggal di Penang, di Pulau Pinang. Sampailah saya berhijrah ke Kuala Lumpur tahun 1990. Saya tidur sekejap sebab saya tak jumpa lagi gelanggang-gelanggang mana kan. Dan masa itu saya terlibat dengan dunia lakonan. Lepas tu pada tahun 2006, saya dah berhenti dengan berlakon. Saya bekerja balik dengan apa ni, Datuk Sidi Raza. Dan daripada situ saya kenal dengan Silat Lincah. Saya kenal dengan Silat Lincah. Mulanya saya kenal dengan Pak Guru masa Silat Gayung ada buat majlis makan malam di UPM. Masa tu saya minta sahabat saya yang Cikgu Fairuz daripada Silat Lincah untuk buat satu serahkan surat jemputan yang daripada saya kepada Mahaguru dengan niat untuk penyatuan silat-silat Melayu kepada Pak Guru. Alhamdulillah Pak Guru pun hadir dan daripada situ saya selalu jugalah Facebook dengan dia, cerita tentang silat sehinggalah tahun 2015 saya melawat Pak Guru di hospital Putrajaya. Dan masa itulah saya terus dilantik sebagai anak murid Silat Lincah bersama Datuk Panglima Sidi Oraza dalam Silat Lincah juga. Dan kami berdua adalah anak murid yang terakhir yang naik atas tangan arwah Pak Guru. Dan sejak tu saya pun dah berjanji dengan Pak Guru akan tubuhkan satu gelanggang di tempat saya. Alhamdulillah hari ini dah jadi kenyataan. Nama saya Muhammad Fauzi bin Khalid. Saya berasal daripada Pulau Pinang. Mula mencuburi Silat Lincah ni masa umur saya 16 tahun. Masa 2003. Kalau tak silap saya lah, 2003. Saya masa saya cuba Silat Lincah ni masa saya dekat kampung. Kampung saya
jurulatih saya ni cari untuk orang kata budak yang kata budak kampung main silat untuk wakil negeri. So di situlah saya mula kuburi bidang silat ni. Sedetik saya masa saya dekat kampung lah kan. Saya dekat kampung, saya ni jenis yang suka tengok filem, orang kata filem yang melawan-melawan ni kan. Bila ada peluang jurulatih saya datang dekat kampung saya tu, ini peluang bagi saya nak beli. Tapi tak tahu dulu apa tu silat lincah. Bila dia explain semua tu baru saya tahu itu apa silat lincah. Sekarang saya dalam lincah ni, kalau pangkat saya lah, pangkat saya selendang merah hitam, mata penuh. Saya mula saya masuk dalam tim Malaysia tu umur saya 19. Lepas tu saya dalam sepanjang kejayaan saya dalam tim Malaysia ni, saya pernah menang SEA Games, pernah menang kejohanan silat dunia dan game yang disebut open-open itulah, Open Belgium, Softly ASEAN, ASEAN Indo Game, itulah game yang open-open lah. Pengalaman saya kalau berlawan dengan lawan silat olahraga ni, orang kata mencabar sikit lah. Mencabar dari segi ketahanan mental, fizikal saya, cara nak menguasai gelanggang tu sendiri lah. Itu cabaran saya lah. Pengalaman saya yang kata pengalaman dalam gelanggang tu, kita ni ada sifat gemuruh, kadang takut. Benda tu saya nak kena lawan. Itu pengalaman saya nak kena lawan benda tu. Kalau saya dah dapat lawan benda tu, saya senang nak kontrol benda tu lah. Saya seorang yang kata boleh lah cakap kata pemalu lah. Pemalu dalam orang kata dalam semua hal lah. Kalau cikgu panggil ke depan pun, saya yang ke belakang lah akan pergi. Saya tak akan duduk depan sebab saya rasa saya, diri saya tak berapa yakin. Bila saya duduk dalam silat lincah ni, dalam silat ni, keyakinan diri saya tu makin lama makin yakin nak untuk berhadapan dengan orang. Dalam silat ni, tak kira lah silat apa pun, dia ajar saya jadi disiplin dalam diri tu. Sebab kadang orang cakap training silat ni, ramai yang orang cakap akan kata letih kan? Bila dah training akan letih, sakit-sakit badan. Ada yang boleh tahan, ada yang tak boleh tahan. Bagi saya, cabaran hidup untuk hidup saya. Kalau saya nak, orang kata nak kuat kan, benda lain saya tak boleh buat, benda ni je saya boleh buat. Saya Muhammad Afizam bin Masri. So saya berumur 24 tahun. So asal saya lahir dekat Kuala Lumpur. So bapa saya lahir dekat Johor Bahru dan mak saya orang Minang, Indonesia. So darah campuran lah. So membesar kat. Saya mula kenal silat lincah ni pada Melaka. So bila saya kenal, abang ipar saya belajar silat lincah dekat Kuala Lumpur. So bila saya datang ke Kuala Lumpur, abang saya ajak saya lah. So silat lincah ni adalah silat yang pertama lah saya sertai. Saya start pada tahun 2009. So saya belajar. Saya minat dari segi silat olahraga. So lepas tu bila saya buka YouTube kan, so saya tengok idola saya, Cikgu Fauzi. So masa tu 2010. Saya banyak tengok video dia lah. So saya pasang cita-cita untuk jumpa dia. Tapi saya tak pernah jumpa. So saya teruskan silat sampai 2011. Lepas tu saya berhenti, saya kerja. Sampailah 2015, arwah Pak Guru meninggal. So saya terpanggil lah dengan kawan-kawan saya yang kecil-kecil tu. Mereka panggil untuk sama-sama pergi ke makam arwah Pak Guru. So masa tu semua nak pasang niat balik untuk start silat balik. So bila saya start balik, saya jumpa Pendekar Fauzi. Lepas tu saya ditamat limaukan dekat Pahang. Lepas tu saya dinaikkan pula taraf ke jurulatih dan Mahaguru muda saya, Dato' Megat sekarang, dia minta saya untuk kembangkan lagi silat lincah ni. So, start pada tu lah saya bawa gelanggang semua. Saya berjumpa, saya sama-sama tamat dengan Cikgu Anwar. Time tu lah first time saya kenal, saya panggil abang je. Saya tak panggil cikgu, tak panggil apa. So, saya kenal Cikgu Anwar. So, Cikgu Anwar, saya rapat. Saya senang nak rapat dengan Cikgu Anwar ni sebab katanya silat lincah ni kalau dah minum air tepayan tu, dia akan jadi lebih erat hubungan dia. So, setelah itulah saya dah anggap Cikgu Anwar ni macam ayah saya pun ya, macam abang pun ya. So, terpanggil pula datang sini untuk buka gelanggang kat sini kan. So, saya rasa siap lincah ni sangat-sangat mendidik saya lah dari segi disiplin saya. Saya rasa kalau saya tak kenal lah siap lincah ni,
saya rasa saya tak pandai menghormati orang tua. Orang tua tu orang luar sana memang. Sebab saya lincah ni sangat pentingkan disiplin. Cara nak bercakap dengan orang tua, kan? Nak menghormati orang. Itulah yang saya boleh cakap silat lincah ni. Bagi saya, silat lincah, disiplin dia sangat tinggi. Sehingga sekarang lah. Dengan silat-silat lain, dia ada identiti dia tersendiri. Tapi silat lincah, kita sangat utamakan disiplin. Itu yang saya boleh cakap. Sebenarnya kalau dalam silat ni tak banyak perbezaan. Cuma teknik kalau tumbuk tu semua orang kan genggam penumbuk akan tumbuk benda yang sama. Kan silat. Apa-apa silat sekalipun. Silat ini adalah berasal daripada satu. Jadi apabila dipecahkan kepada murid-murid yang lain masing-masing akan bawa mengikut fahaman, mengikut kepandaian, mengikut kecekapan masing-masing. Yang ini cekap main senjata, yang ini cekap main tombak, yang ini cekap main keris, yang ini cekap main parang. Jadi akan diolah balik silat tu, jadilah silat yang banyak nama-nama silat ni. Gelaran pendekar tu Pak Guru je, Pak Arwah Mahaguru je yang bagi gelaran ni. Yang rasa di mata dia layak tu bapak dan pendekar. Dia kadang-kadang pendekar ni dia itirah tu tak semestinya dia pandai bersilat. Dia pandai dari segi agama, dia pandai daripada management. Cedik akal kan, pendekar ni kan cedik akal. Dia bagi kat situ. Yang pandai bersilat tu kau confirm memang akan dapat return tu kan. Yang kalau luar daripada bidang silatan ni dia mungkin cedik akal. Dia akan bagi gelaran pendekar tu kan. Tak semua dapat, tapi yang dapat tu kira bertuah sikit lah. First, tunggu. Dua, go. Ambil tangan dia. Faham, elak. Bila elak, terus ambil. Terus pergi. Boom. Satu. Okey. Bila dah pegang, tarik dia kan. Bila tarik dia, mendekat kita kan, jadi sampai. Boom. Dua. Lepas tu, bila dah kendah ni, sampai kita punya ni. Boom. Dua. Dua entak. Boom. Ini dah confirm. Cepat. Lepas tu, kesedih sikit. Tekan. Boom. Dua. Tiga. Empat. Good. Pati, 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 pati. Lagi tiga, jauh ya, tiga, ya. Okay, that's a wrap for this week's episode of Fight Zone. We'll see you in the next episode.